Menyentuh aspek jaringan perhubungan dan komunikasi bukan fizikal pula, kemudahan Wi-Fi percuma untuk rakyat iaitu Johor Wi-Fi akan diperluaskan ke 70 lokasi dengan peruntukan berjumlah RM5.43 juta. Sejak diperkenalkan pada tahun 2015, sebanyak 135 lokasi seluruh Johor telah dilengkapkan dengan kemudahan ini. Di samping itu, suka juga saya umumkan bahawa Johor Corporation akan turut terlibat dalam membangunkan penambahan 768 hotspot seluruh Johor dengan peruntukan RM2 juta pada tahun 2018.